telah menyatakan desakan untuk saya mempertimbangkan semula hasrat saya. Desakan yang datang juga daripada Akar Umbi juga yang minta saya untuk saya terus menyumbang kepada proses pemulihan parti dan saya mengambil maklum tentang kesan tersebut. Hari ini juga kita telah pun endorse untuk tiga daripada kepimpinan Puteri UMNO Malaysia untuk bertanding pada MT, iaitu Yang Berhormat Senator Datuk Fahriah Nordin, Yang Bahagia Saudari Hazan Begum, Penolong Bendahari, dan juga Dirak Abuzaha, Majlis Kerja Tertinggi. Dan ada seorang Ketua Puteri UMNO Bahagian Kota Tinggi juga turut untuk menawarkan Majlis Kerja Tertinggi, dan saya harap kepimpinan di semua peringkat dapat memberikan sokongan untuk anak muda bersama-sama dalam mainstream UMNO ini untuk membantu dalam usaha untuk merejuvenasikan parti dan juga memulihkan parti UMNO ini. Harapan saya agar semua peringkat dapat berkempen dengan calon pilihan mereka, sebab waktu nak berkempen kan, untuk pemilihan parti dapat dilakukan secara berhemah dan harmoni, senarai yang dikeluarkan oleh maksudnya pendaftaran melalui online. Dan saya juga harap agar ianya dapat juga dibuat secara terbuka. Maksudnya